Okey, semua dah pergi tandang, dah minum air apa semua kan? Kita sambung kita punya kelas hari ini. Okey, saya akan share slide. Okey. Okey, semua boleh nampak slide? Okey. Nampak. Boleh. Boleh. Arsini Paramasivan. Oh, ada tak nampak mukanya? Nampak nama dia. Okey, boleh, boleh. Okey. Okey, kita masuk kepada Web Collection Preservation. Yang pertama sekali yang you all kena tahu, kita ada lebih kurang 14 step untuk web preservation. Hari ini, Kak Azhar bagi teori dulu. Korang boleh dengar, boleh tanya sebanyak yang mungkin. So, sepanjang kelas kita hari ini, Kak Azhar bagi masa untuk korang dengar dan lihat dahulu. Lepas tu boleh tanya-tanya. Lepas habis kelas Ramadi ni, korang boleh start buat. Tak kira lah nak buat hari ni ke, besok ke lusa. Yang penting hantar video amali tu pada hari Rabu. Okay, ya? Faham? Jawab dekat chat, faham? Nanti kat Faham, Kak Azmar. Okay. So, faham. Untuk kelas hari ni, bukannya Kak Azwar buat, korang pun buat. Nanti takut ada yang tertinggal, ada yang tercicir. Sambil korang dengar apa yang Kak Azul cakap, boleh tengok bahan-bahan yang sedia ada. Kalau tak faham, boleh tanya direct. Okay, sementara Kak Azul dengan Kak Ika ada kat sini, Kak Azul boleh cerita dan bantu terus. Apa benda yang tak ada, boleh ganti dengan apa-apa. Okay. So, lepas tu, boleh ambil masa korang bila-bila masa untuk buat amali tu sambil rakam and then boleh submit. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita start kita punya pengangkatan basah yang pertama ya. Hari ini kita akan mulakan Kak Ika, kenapa Kak Ika? Ada haiwan yang nak jadi spesimen di sini. Okey, kita mulakan dengan defrost and rising ya untuk bilas. Okey, ikan semua dah buat keluar dari peti. Bila masa kita nak buat, kita kena plan, kita defrost. And then kita akan bilas. Sebab kita defrost tu untuk elakkan daripada keras, beku. And then bila kita bilas, untuk elakkan daripada kekotoran ya. Lepas tu kita akan assign tag ataupun SRN. Kita tak bekalkan SRN dekat korang sebab SRN ni khas untuk RRC. Tapi kita ada bekalkan label kecil je dekat dalam tube centrifuge tu. Jadi boleh guna pakai label tu, dia bukan kertas tau, dia film. So, jenis film yang alcohol resistant, dia alcohol proof. And then boleh tulis pakai pensel yang berkarbon. Maksudnya pensel biasa, batang tu atau pensel mekanikal. Yes, pandai adik. Dia dah tunjuk awal-awal. Lepas tu ada satu lagi label yang halus kecil dalam tube centrifuge tu. Yang itu pun kita panggil tagging juga. Untuk kita tagkan pada ikan. Nanti kita akan bawa telefon pergi ke meja dekat dalam makmal. Kak Zul akan tunjuk apa itu apa. Setiap satu tu ya. Kemudian kita akan buat pengukuran. Kita ambil sikit tisu DNA. Kita olok-olok lah. Masuk dalam centrifuge. Okey, ada seorang student. Dia mesej Kak Zul, dia tak dapat centrifuge tu. Dia tak dapat tube tu. Okey, tapi tak apa. Adik-adik boleh cuba je. Potong, mana masukkan dia dalam bekas yang proper. Sebab kalau ikut kita tak buat dia sebagai DNA pun. Tak masuk dalam apa, negative 20 pun kan. Sebab rumah korang tak ada benda tu. Tapi you belajar macam mana nak buat potongan tu. Macam mana nak masukkan dalam bekas. Okay. And then, straight fin and prefix. Kita akan belajar macam mana nak keluarkan dia punya fin. Nak untuk kira, untuk buka semua. And then, kita awet dia. Fotografi, okay, untuk you all boleh guna handphone korang sendiri untuk ambil gambar untuk fotografi. And then tagging, kita akan fixkan. Fix ni kita akan gunakan formalin dulu. Okay, ini step dia. Dalam slide ni, kita
satu persatu. Mula-mula sekali kita pergi sampling, bawa balik ikan-ikan, bawa balik sampel-sampel. Mula-mula sebelum diproses kita panggil sampel, kita tak panggil spesimen. Bila dah siap diproses semua baru dia jadi spesimen. So kita bawa balik sampel, biasanya kita akan bekukan dengan air yang kita ambil. Kalau kita sampling dekat sungai, dengan air sungai. Kalau kita sampling dekat air masin, dengan air masin tu kita akan bekukan. Masuk dalam plastik ke, wrap, dan terus masukkan dalam peti. Dan kita bekukan. Pertama, untuk elakkan daripada rosak dia punya fin, dia punya anatomi badan dia. Tak patah-patah apa semua. Kalau boleh dalam bekas tupperware, dalam bekas tupperware yang kita bekukan. Okay. Dalam freezer biasa ataupun chest freezer negatif 20. Untuk elakkan daripada freeze burn. Freeze burn ni yang mana, alamak ada yang dah kumpin. Yang mana bila kita bekukan terlampau lama di dalam peti, tanpa ada lapisan yang protect dia, dia akan jadi macam ni lah. Badan tu jadi keras, kejung, fin dia semua tak boleh nak buka bila kita defrost. Jadi keras macam ikan kering macam tu. Dan mata pun jadi keputih-putihan, sisik hilang, rosak. Patutnya dia boleh, bila kita bekukan dengan properly, ikan atau any sample yang kita bekukan, bila defrost dia jadi macam keadaan dia yang masih fresh di dia punya habitat lah. Kala masih intact, sisik tak tak tercabut. Patutnya macam tu. Okay. So bila kita defrost, kita defrostkan dalam tray atau bekas dengan amount air yang banyak. Okay. Barulah kita akan dapat kualiti sampel yang bagus lah. Okay. Bilas, kita akan bilas setiap mucus, selendir yang ada dekat fin, yang ada dekat dia punya ekor ke, contohnya macam ketam ni. Okay, ini sebelum dicuci eh. Lepas dah dicuci, dibilas, dan jadi bersih, berkilat macam ni. Ha, barulah cantik. Okay. Ada yang waiting dekat lobby. Okay, tak dah masukkan dah. So next. Lepas tu kita akan buat pengukuran. Lepas kita bilas tu, kita akan ukur menggunakan, kalau di lab kita guna kaliper. Tapi bila kita tak ada kaliper di rumah, kita boleh gunakan pembaris. Okay, and then kita akan timbang berat guna ikut gram ni ya. Kita akan pakai gram, jangan pakai timbang kilo. Katakan tak ada dekat rumah, okay tak kisah. Kalau tak boleh timbang pun tak apa. Okay, spray fin dan prefix. Okay, ini barang-barang yang diperlukan untuk spray fin dan prefix. Kalau ikutkan daripada senarai yang kita bagi dekat you all, kita memang item nombor 8, clear perspex. Yang itu memang kita tak bekalkan. And then fine nylon wire. Okay, item nombor 8 dengan nombor 9 kita tak bekalkan. Kerana benda ni biasa kita buat untuk kita jadikan apa spesimen tu untuk jadikan bahan pameran. So kita akan jahit spesimen pada perspek. Yang itu lain pula. Yang ni preservation untuk reference, untuk bahan rujukan. Okay. So dua benda tu, 8 dan 9 kita tak bekalkan. And then nombor 10 RRC datasheet tu kita akan bekalkan dalam bentuk soft copy. Okay, nanti kita akan bagi kepada you all. So, apa yang perlu ialah entomology pin. Yang ini pin biasa pun boleh. Pin peniti, pin tudung, perosang jangan. Mampun ikan tu lagi, koyak pin dia. Perosang tu kasar sangat dia punya pin. Okay, kalau boleh cari yang halus, boleh cari yang halus. And then tray. Kalau boleh cari tray yang kita boleh lapikkan dengan polystyrene. Okay. Kita akan letakkan styrofoam ataupun polystyrene dekat atas tray tu supaya dia boleh jadi macam bed, bedding macam katil kan, pasal ada tilam atas tu. So barulah kita akan letak ikan atas polystyrene tu untuk kita spray fin kan nanti. Okay, and then kita ada brush. Brush ni untuk kita spray fin, kita akan sapukan formalin. Formalin yang kita bagi adalah 40% formalin, which is formalin pure. Nanti dalam makmal, Kak Zul akan cerita macam mana nak kena dilutkan formalin tu. Lepas tu barulah you all akan guna untuk spread fin untuk ikan. Bukan pakai yang pure tu ya. So yang kita hantar dekat you all tu kalau ada setitik pun kita boleh dilutkan lagi. Okay.
Then 10% formalin, and then water spray. Water spray ni untuk kita pastikan kita punya ikan tak kering lah. Kalau satu lagi tisu, ataupun kalau tak ada tisu boleh direct spray sahaja. Okay, next. Spray fin. Macam mana cara untuk spray fin? Pertama sekali, ikan mestilah diletakkan di atas polistrin, kepala di sebelah kiri, ekor di sebelah kanan. Okay, kalau perlu tulis, tuliskan maklumat ni. Nanti jangan tersalah pula. Okay, ikan perlu di sebelah kiri kepala. Kepala ikan di sebelah kiri, ekor ikan di sebelah kanan korang. So, bila korang menghadap ikan tu, macam tu. Apa ke kita dah hidup guna air pahit? Ya, yeah, memang Kak Azwar suruh dah hidup guna air pahit. Sebab korang tak ada air suling kat rumah. Tapi anggaplah air pahit korang tu ialah air suling ya. Okey. Okey, kita letakkan, posisikan. Lepas tu, pastikan badan ikan tu lurus. Kalau ada bengkok-bengkok, luruskan dia selurus yang boleh. Okey, lepas tu kepala dia kena pinkan dulu. Kiri kanan kepala dia. And then baru ekor dia. Okey. Lepas tu baru kita akan bukakan dia punya fin. Kalau nampak gambar ikan yang warna merah ni kan. Kalau perasan, fin yang dasar digunakan untuk letak di kepala atas dan mulut bawah. Okey. Pastikan mulut ikan tertutup. Jangan tengah-tengah macam tu. Okey. Kita kena bagi dia dalam keadaan senormal yang boleh. Kalau tengah-tengah tu maksudnya tak normal tu. Tutup mulut dia. Lepas tu, pinkan dekat atas satu, kat bawah satu supaya kepala dia tu tidak bergerak. And then dekat badan, satu, atas satu, bawah. Kat ekor satu, dekat dia punya pre-donkle, dekat antara badan dengan ekor. Okay, atas bawah satu. So dalam keadaan ni kita assume ikan tu dah tak bergerak dah. So dia boleh duduk dalam keadaan yang stabil. Then baru ambil pin yang lebih halus, kita bukakan dia punya fin. Nampak tak pin dia lebih halus kan? Kalau tak ada, tak apalah pakai je yang mana ada di rumah. Okay, so bila kita dah kembangkan semua fin-fin tu, yang ekor pun sama. Tapi jangan terlampau force. Sampai sepatutnya kembang macam ni, tapi korang buka abang mengepak macam tu. Tak payah. Dalam keadaan yang natural sahaja. Jangan over kembangkan dia. Nanti dia lari nanti. Okay. So contoh yang tidak boleh dibuat adalah seperti gambar di bawah ni. Nampak? Apa yang salah tentang gambar ni? Yang Kak Azwar kata tadi. Boleh tak eh? Mulut. Mulut terbuka. Mulut nganga. Lagi? Pin. Dia tak spray. Pin tak spray. Lepas tu ekor dia macam mana? Kepik. Okey. Nampak kuduk dia ekor dia tu kan. Tak dikembangkan. Okey. Lepas tu gamat. Nampak tak gamat ni? Kak Azwar, kalau ikan saya tengah-nganga boleh fix tak? Boleh. Kalau ikan tu tengah-tengah, kita tutupkan mulut dia. Urut mulut dia tu, tutupkan baik-baik. And then sendal pakai jarum peniti tu. Pastikan dia tertutup. Lepas tu nanti kita akan gunakan formalin yang kita bancuh tu. Kita akan sapukan dekat area mulut dia supaya dia tertutup forever. Tak adalah tengah-tengah gitu. Memang biasa kalau ikan tu dibawa keluar daripada air ataupun habitat dia secara laju atau secara cepat, dia memang akan tengah-tengah lah. Kadang-kadang si ada lang dia yang terkeluar. Tapi we have to apa nama? Elocate, macam letak balik. Letak balik mulut tu dalam keadaan yang elok. Kalau ikan pari macam mana? Ikan pari mulut belah bawah. Jadi kita letakkan dia flat dia macam tu. So pari tu macam ni kan? Ini tangan Kak Zul tapi contohlah pari. So ni polystyrene. So letak je macam ni. Okay? Tak perlulah kau nak tegakkan pari tu macam ni kan? Itu masalah namanya, cari masalah. Sorry ya, terpaksa just one. Students yang tengah start buat tu, jangan lupa untuk start recording ya. Sebab you punya assignment is not a written report, tapi it's a video report. So tolong daripada awal hingga akhir, tolong recording kerja kamu. Dengan PPE tayar yang baru, yang betul ya, yang apa yang kita dah tulis dalam modul. Please bear it in mind. Thank you. Ada yang dah start dah ke? Sebab Kak Azhar suruh dengar dulu kan? Ada yang nak excited tak sabar dah dah start buat. Sebab kalau ada apa-apa boleh boleh tanya directly sekarang. So bila korang faham baru korang boleh buat. Kalau korang tak faham
Nanti bila sambil buat, lepas tu ada yang tercicir tips-tips yang Kak Azwar bagi tu, nanti kan mulalah, oh saya tak tak dengar, oh saya tak dengar. Okay, so kalau boleh biar dengar dulu. Belum, saya masih tengok je. Okay, good. Tengok dulu. Okay. Bila nampak gambaran dekat dalam slide ni, so korang boleh imagine dah korang nak buat macam mana. Bila korang buat tanpa nampak gambaran, nanti korang macam blur-blur sikit. Okay. So, okay, seterusnya, ini langkah demi langkah untuk korang buat spread fin. Fix body dulu, keadaan badan dulu. Yang korang punya sampel kecil, jadi korang kena cermat sikit lah. Kena kepala dulu. First step, kepala dulu. Lepas tu ekor. Okay. Nombor dua, barulah untuk dia punya caudal fin ni. Dekat ekor belakang dia ni. Nombor tiga, barulah ambil dorsal fin dia. Buka dorsal fin. Okay, daripada belakang ke depan. Lepas tu bawah pula, daripada anal fin, belakang ke depan. Lepas tu check juga dekat bawah ni, kot-kot ada apa-apa duri, ada lagi apa dia punya fin. So boleh buka. Dan kadang-kadang kita pakai jarum juga ya. Kita try jalankan juga. Kadang-kadang kita dah dapat dorsal fin, untuk nombor lima ni kalau perasan, dah dapat dorsal fin. Rupa-rupanya ada lagi dekat depan dia tu. Dia ada lagi ray dia. So boleh buka-buka-buka guna jarum tu. Try cucuk-cucuk jalan-jalan kan. Ada lagi tak? Lepas tu bawah dia. Okay, so ini barulah dapat yang lengkap lah. Bila dah dapat buka macam ni, apa yang perlu buat? Next, ambil berus, cicahkan. Cicahkan sikit dalam formalin yang dah dibancuh. Daripada 40% kepada 10%. Okay, secara teori, macam mana nak bancuh formalin? Take note. Macam mana nak bancuh formalin? Sekarang, nisbah formalin adalah daripada 40% kepada 10%, satu formalin, 9 air. Kalau satu titik formalin, 9 titik air. Okey? Itu dia punya nisbah untuk dapatkan 10% formalin. Ataupun yang sebenarnya 4% je sebab benda dah dilute tu. So kalau kita assume formalin tu 100%, so dia akan jadi 10% formalin. Tapi yang Kak Zul bagi tu 40% formalin which is pure. So you akan jadi 4% formalin. Okay. Apa? 30 ml apa? Okay, yang kita post hari tu sebenarnya 30 ml 40% formalin. Kak Ita beritahu dia letak 30 ml. Sebenarnya banyak untuk 30 ml tu. Korang akan bancuh, akan penuh bekas tu. Tapi disebabkan tak tahulah dia yang tumpah, yang leaking. Kita tak pasti berapa yang korang dapat tu. So apa yang korang boleh buat, boleh tuang sikit tu formalin tu dekat dalam cawan ke atau bekas, tengok sukatan dia tak kat mana. Okay, itu adalah satu nisbah korang. And then korang ambil 9 nisbah yang sama yang korang tanda tu, campur dengan formalin tu. Okay, faham bahagian tu? Atau Kak Azul cakap laju sangat? Faham. Faham. Okay. Faham. Kak Zohar ulang. Okay. Untuk bancuh formalin, satu formalin kena bancuh dengan 9 air. Air paip, air suling, air kolam, yang apa-apa je lah. Yang korang ada air masak dan air milo pula. Okay. Satu formalin nisbah dia 9 air. Jadi apa-apa amount yang ada daripada korang punya formalin yang dah tinggal dalam postage tu, korang kena gandakan 9 kali. Okay. Kalau ada cawan ke cup penyukat ke, ada seorang. Okay. Kalau ada cup penyukat untuk apa, ubat batuk ke, ubat apa tu, so boleh letakkan dekat dalam tu sukat. Dan tanda. Sebab korang tak ada measuring cup. Kalau ada, bagus. Okay. Lepas tu tandakan. Ada soalan. Kiranya kalau formalin yes. Ya betul. Apa ni? Irdina Tasnim. Okey betul. Formalin 10 ml, jadi air 90 ml. So korang akan dapat 100 ml lah nanti bila korang dah tambah. So basically berapa ml formalin diperlukan untuk ikan ni Kak? Sebenarnya sikit je sebab korang nak prefix je. Lepas tu korang nak rendam last kali nanti. Biasanya
30 kali ini tambah nanti. Okey. So maksimum 270 ml untuk siapa yang tanya tadi tu. 270 air sahaja. 270 air campur dengan 30 ml formalin yang telah dibekalkan. So korang akan dapat 300 ml formalin yang dah dibancuh. Untuk T siulin yang tanya tu. Yang dilution formalin tu kena include in video sekali ke tak? Kalau boleh includekan ataupun terangkan berapa persen yang korang pakai tu. Okay. Cara bancuh tu tak payah tunjuk lah. Tapi korang just nyatakan okay this is 40%. Then this one 10% formalin spray thin. Okay, sebab kita nak tahu berapa persen yang korang pakai. And then rendamkan dalam formalin 10% formalin. Nah, macam tu. Okay. Ada lagi soalan? Sebelum ke next step. Tak ada ya. Okay, lepas dah bancuh formalin, korang ambil berus, cicahkan dip ataupun cicahkan dalam 10% formalin yang dah bancuh tu. Lepas tu, sapukan pada setiap tempat yang korang dah spray fin dia yang dah ada dibuka kan. Dekat fin atas, dekat ray, dekat ekor belakang, anal fin dekat bawah. Lepas tu, yang itulah pectoral, mana-mana semua tu kita sapukan. Okay. Sapukan secukup rasa. Ni macam main masak-masak eh. Lepas tu kalau mulut yang tenganga, sapukan dekat mulut tu. Yang dah, mulut yang dah ditutup, lepas tu baru sapukan formalin. Baru dia akan duduk macam tu lah dalam keadaan yang tetap. Okay. Yang mana ada tisu, boleh tutupkan pakai tisu, spray dengan air. Kalau tak ada tisu, boleh spray direct je lah dekat atas badan dia supaya dia tidak kering. Sebab selalunya kat dalam lab dia ada aircon apa semua. So aircon tu boleh menyebabkan spesimen kita jadi kering. So kalau contohnya korang dapat shark, nanti kata okay Kak Azwar ajar suruh spray fin. Tiba-tiba dapat shark, baby shark. Nak spray fin macam mana? Saya rasa perlu tak spray fin? Tak, okay. Nampak dah bawah ni besar Kak Azwar tunjuk ni. Kalau tak nampak lagi tak tahulah. Okay, no need prefix. Okay, sebab fin dia dah elok dah tercacang macam tu kan. Jadi tak payahlah nak rajin sangat spray fin. Okay. Okay, untuk fotografi, kalau keadaan secara dimakmalnya, kita ada copy stand, alat yang untuk pegang kamera, bawah tu ada aquarium, ada air. And then ikan tu kita akan masukkan dalam aquarium berair tu untuk ambil gambar. So, tapi untuk you all yang berada di rumah, cukup sekadar korang ambil gambar dekat atas polisi tu and then ambil handphone, capture je gambar ikan tu. Okay? Untuk tunjukkan teknik untuk fotografi. So posisi ikan, ini kalau gunakan teknik yang dalam akuarium air tu lah. Okay, dia mesti tenggelam daripada air. Okay. So pastikan gambar yang korang ambil tu berada di tengah-tengah lah. Maksudnya keliling tu ada lagi sikit balance untuk macam frame dia dan capture. Jangan ada yang terkeluar ekor, terkeluar mulut apa semua. Okay. Gambar tu nanti masukkan dalam video ya. Untuk hasil fotografi korang. Untuk tagging. So bila ikan tu dah keras, dah elok, dah ambil gambar, kita boleh start dengan tagging yang mana ada benang yang dibekalkan kepada korang kan. Okay, benang tu digunakan untuk kita pasang nombor tagging and then kita akan masukkan ke dalam dia punya bawah operculum dia ataupun insang bawah dia tu dari dalam ke depan. Okay, dari bawah ni kita akan masukkan ke hadapan. Pakai forcep ya. Ambil forcep, pegang benang, masukkan ke hadapan mulut. So, buka mulut dia, boleh ambil benang tu bawa keluar. Okay, itu cara untuk kita masukkan benang ke dalam operculum ikan. Okay, ini contoh gambar. Beberapa jenis ikan yang kita ikat. Kalau kata tak boleh masuk ikut dia punya operculum, kita akan ikat teknik lain. Okay. Yang ini untuk ray, kita akan ikat dekat dia punya fin yang bahagian tepi. So untuk ikan yang besar, yang mana operculum tak boleh tembus ke depan, kita boleh tebuk dekat bawah dia sini. Dan kita ikat dekat mulut dia macam ni, tagging ni. So ni hasil dia. And then untuk yang jenis kuda laut, tahu kan kuda laut ni ikan? Tahu kan dia ikan? Kan dia yang kata tak tahulah pula. Okay. Ini ikan ya, kuda laut ni disebabkan dia tak ada mulut yang boleh dibuka untuk masukkan, kita ikat dekat ekor dia. Okay, untuk pastikan nombor tagging tu tak tercabut.
Okey, lepas tu teruskan masuk ke dalam formalin yang telah kita bancuh tadi untuk proses fixation. Okey, dalam satu bekas sediakan and then tuang semua formalin yang dah kita bancuh tadi. Ambil ikan tadi, masukkan dalam formalin. Disebabkan saiz ikan kita yang saiz 6 cm sahaja, saiz dia kecil sahaja. Okey, 6 cm tu memang kita orang dah ukur siap-siap. Dengan kandungan formalin yang kita bagi itu memang cukuplah untuk korang rendam. Yang mana yang tumpah habis tu yang memang tak boleh nak rendam tu, korang boleh skip langkah ni. Okey. Yang mana yang dah tak ada langsung tu kan dah kering. Okey, so akan rendam dalam formalin. Sepatutnya untuk saiz 6 cm tu boleh rendam dalam setengah jam sahaja. Okey. Lepas tu barulah kita akan terus kepada step seterusnya. Okey, ada apa-apa soalan sampai dekat bahagian fixation ni? Ada soalan? Tak ada. Okey. Ada wakil yang kata tak ada, Kak Azwar proceed seterusnya. Okey. So, interval ni adalah tempoh masa korang untuk apa rendam tadi. So, bila dah rendam, keluarkan daripada formalin. Ini langkah yang paling penting. Bila keluar dalam formalin, kita kena bilas. Bilas dengan air yang banyak. Okey, sebab kita tak nak ada sisa-sisa formalin yang apa akan masuk ke dalam alkohol nanti. So fix untuk kita tetapkan bentuk ikan. Okey. Bila dalam etanol ni kita nak preserve dia untuk long term. Kita nak pastikan dia dalam keadaan yang terawet tu dalam keadaan yang apa stabil. Okey, lepas dah bilas apa semua tadi, boleh start dengan identification, boleh ID sampel yang ada yang you all dapatkan daripada pasar mana-mana tu, boleh dapatkan dia punya classification and start daripada kingdom sampai genus atau species kalau boleh. Kalau tak boleh, setakat mana yang boleh. Okey. Lepas tu barulah korang masukkan dalam alkohol and then start dengan label and then baru kita simpan and buat database. Kita akan key in kan dalam Excel. Okey. Itu sahaja yang apa yang patutnya korang buat. Okey, faham tak setakat ni? Faham. Okey. So, cara ringkasnya, sebelum-sebelum ni student dah ada buat. Kak Azwar dah ada beberapa contoh video yang budak-budak dah buat. Jadi Kak Azwar akan bagi satu video untuk korang tengok. Video ni biasanya dalam 3 minit, 3 hingga 4 minit sahaja. Okey. Korang boleh tengok video ni. Lepas tu kita orang akan demo pula apa benda yang korang tak tahu. Okey. So apa yang korang tak faham tu kita orang boleh demo pula nanti. Cara nak, contohnya korang nak tahu, Kak Azwar saya nak faham lebih detail tentang cara nak masukkan tali tu ke apa ke. Nanti kita akan demo lah kat dalam lab. So tonton dulu video ni. Kalau ada apa-apa nak tanya boleh type terus dekat chat ya. Nampak eh video? Okey, Kak Azwar pause sekejap video ni. Untuk ambil DNA, tak ada siapa pun tanya nak potong macam mana kan? Tapi Kak Azwar explain dekat sini. Untuk ambil DNA, pastikan kepala di sebelah kanan. Untuk ambil gambar tadi, untuk prefix, kepala di sebelah kiri, betul? So, untuk ambil DNA, kepala di sebelah kanan, baru korang potong ambil DNA tu. Okey, kita akan potongkan kulit atas dulu. Bentuk square 4, bentuk segi petak 4. Lepas tu kita akan selakkan dia punya kulit. Baru kita akan ambil sedikit isi ikan dekat dalam tu. Okey. Ingat pesanan nombor 1, pastikan kepala duduk sebelah kanan dahulu. Baru kita potong untuk DNA. Okey. Lepas tu nanti untuk prefix,
Pusingkan, pastikan kepala duduk sebelah kiri. Sebab kita nak belah yang cantik tu, yang tak ada kesan potong apa semua tu untuk untuk ambil gambar. Tak nak nanti ada yang ambil gambar yang belah kesan kena tebuk untuk DNA tu. Okey, faham ya? Kalau bagi detail ni, nanti mesti ada yang salah juga ni. Okey, sambung tengok video. Okey, kalau korang perasan, untuk bahagian tisu ni, dia masukkan label kan? Insert label into appended tube ni kan? Tube. Okey, korang tak perlu nak masukkan label sebab dekat rumah korang tak ada label ni. So, boleh proceed masukkan tisu dalam tube sahaja. Okey? Kemudian, nampak tak apa benda dia tulis dekat situ? Add 75% etanol. Okay. Ada apa-apa tak yang korang rasa mencurigakan dekat situ? Bila jawab. Concentration etanol. Okay. So sepatutnya berapa? Korang punya 95. Yes. Okay. Untuk tisu kita pakai 95% etanol ya. Bukan 75%. So budak ni dia dah salah dekat sini. So every single thing yang korang type dalam video tu Kak Azul akan baca dan check ya. So make sure 95% etanol. Okey, dekat sini sudah ni pakai 10% formalin kan? Okey, bila dah bancuh dia akan dapat dalam sebekas macam ni lah. Okey, kalau korang punya ada setitik tu, pandai-pandailah korang bancuh supaya dapat juga untuk spray fin. Kalau tak ada sangat, dah kering langsung formalin tu, pakai je lah air buat-buat untuk spray fin. Ada feel-feel untuk spray fin kan? Kalau tak pakai banyak pun sikit dia. Okey, sebelum proses fotografi, ikan yang telah di spray fin tutup dengan tisu tu, korang biar dalam masa seminit atau dua minit bagi dia betul-betul spray dia punya fin. Kalau korang terus masuk untuk sesi fotografi, takut nanti dia punya fin tu tak cukup keras. Tak cukup keras, so nanti dia akan cabut fin tu, nanti dia akan tertutup balik fin tu. So biarkan 1 hingga 2 minit. Lepas tu baru korang mulakan dengan sesi fotografi korang. Sesi fotografi tu boleh cabut ya dia punya pin-pin, buang tisu, baru nampak ikan tu comel. Bukan ambil gambar dengan tisu dengan pin-pin tu. Jangan lurus sangat ya. Teknik untuk fotografi juga kena tengok. Pertama sekali kena ada apa untuk ambil gambar ikan tu. Kita at least kena ada pembaris. Pandai Elwafi. Okay. So dah ada orang faham dah. So kena ada pembaris untuk dia punya measurement. Baru kita tahu saiz ikan tu. Nampak dalam gambar ikan tu bapak besar. Bapak besar kan? Rupa-rupanya 6 cm di ikan korang. So kena ada pembaris. Thank you.
Okay, perasan tak waktu dia tagging ni dia ada label tu SRN tu yang dah diprinted kan. Korang tak ada benda tu. Kak Azwar hanya bekalkan label kecil tu tanpa ada nombor dalam korang punya centrifuge. Semua ada dapat tak label kecil tu? Kita letakkan tali Dapat. dengan label tu dalam centrifuge tu. Dapat kan? So korang boleh tulis UMTF 007. Kak Azwar nak semua tulis UMTF 007. Ni ikan James Bond. Okay. Tulis nombor tagging tu dan pastikan dalam video nanti Kak Azwar nampak korang tulis nombor tu and then korang ikat label tu pada ikan. So kalau ada yang tulis nombor lain tu maksudnya dia tak tengok lah video ni. Kak Azwar, sorry. Ya. Yeah. UMTF. Ya, F untuk fish. Universiti okay. Malaysia Terengganu Fish 007. Ha, nampak dalam gambar ni pun UNTF 09366. Kalau ikan air tawar, ya, ikan air tawar, ikan air masin, brackish, semua F. Fish. Okay, ada lagi soalan sebelum kita proceed? Ada ya? Okey. Azwar teruskan. Okey, kalau perasan tadi diorang rendam dalam formalin for a week untuk seminggu kan? Sebab diorang ikan yang besar and then buat di lab. Next week diorang dia akan buat untuk ni lah next step. Tapi disebabkan you all bukan satu minggu ya. Kalau satu minggu nanti korang tak dapat hantar video tu. Korang buat dalam masa berapa lama Kak Zul cakap tadi? Setengah jam. Okay, pandai. Setengah jam atau 30 minit. Okay. Terusnya. Afifah nak tanya. Untuk tagging yang kecil tu, ada specific pen ke yang nak kena guna? Guna marker apa yang biasa? Okay, tadi Kak Azul dah cakap, guna pensel biasa yang ada carbon tu. Sama ada pensel picit atau pensel dobi biasa tu. Okay, tak boleh guna pen ya. Nanti dia larut dalam alkohol. Dakwat tu hilang nanti. Pensel sahaja. Okay. Korang juga dibekalkan dengan ni label ni. Perasan tak? Kertas label ni kan? So maklumat identification yang korang dah dapat tu korang akan tulis dekat dalam label tu. So kalau korang tengok dekat label tu dia ada tulis order, family, species. So kena masukkan maklumat tu. Kalau tak dapat nama species, kalau dapat identify sampai family sahaja, kosongkan kawasan species tu. And then specimen reference number. Apa yang sepatutnya korang tulis dekat kat situ? Nombor apa dekat situ sepatutnya korang isi? Yeah, bijak. Maksudnya dah faham. UMTF 007. Lepas tu date collected. Bila? Alamak, nak habis dah 5 minit lagi. Okay. Date collected sepatutnya hari yang korang buat tu lah. Hari korang buat bila-bila lah. Okay. Lepas tu, collected by siapa? By nama you all sendiri, okay? Location, pasar mana korang pergi dapat? Tangkap dekat paya ke apa ke? And then identify siapa? Nama korang sendiri. Okay? Terusnya. Okay.
Okay, nanti kita akan bagi template database ni dalam bentuk soft copy. So, you all kena isi ya. And then submit sekali nanti. Soft copy ni apa maklumat yang korang kena isi ialah specimen reference number, sample ID. Sample ID kalau tak ada boleh kosongkan. Okay, semua maklumat ni korang kena isi mengikut data yang korang ada. Okay, ni contoh dia. Okay, itulah contoh video untuk korang punya web preservation. Rasa-rasa susah tak? Boleh buat ke tak? InsyaAllah boleh. Dan database tadi, collection method tu macam mana kalau kita beli dekat pasar? Boleh pasar. Boleh tulis je. Buy at market. Itulah method korang. Boleh. Ya. Okay. Kalau korang beli dekat orang ke pergi mana ambil yang daripada aquarium ke apa ke, buy at pet shop. Ikutlah. Okay. Ada apa-apa lagi nak tanya sebelum kita habiskan kelas kita? Barang-barang kimia tu boleh buang macam tu je ke lepas sesudah nanti? Okey, untuk formalin, waste alirkan di dalam longkang ataupun sinki dengan amount air yang banyak. Kena tuang sebaldi air ke apa ke, ataupun dekat tanah yang mana tak ada pokok-pokok. Boleh. Cari kawasan yang agak-agak tidak mengganggu habitat sekeliling lah. Sebab sikit je formalin korang pakai tu, pasal tu tak ada, tak bagi banyak. Etanol pun sama. Etanol tu tak ada masalah sangat. Yang formalin dia sangat bahaya. Proses buat pari kena skip proses pinning dengan pinning kena skip, tapi formalin sebab fin lah, maksudnya formalin pinning. Okay. Sebab fin tak payahlah. Sebab pari tu dia fin dia tak payah nak buka-buka kan. Okay, ingat dalam etanol yang korang pakai tu, kalau isi dalam botol tu, etanol berapa persen? 75% ya, bukan 95%. Takut ada yang tersilap lagi. Dia isi semua sekali dalam botol tu. Habis semua. Kita nak pakai untuk proses dry nanti etanol tu. Larutkan dulu etanol tu daripada 95 kepada 75. Tambah sikit dengan air paip. Okay. Kita ada bagi measure cup dekat korang kan. Gunakanlah teknik korang, apa, teknik bancuh bahan kimia tu. M1, V1, M2, V2. So, dapatkan sebelum 95, selepas 75. Okay. Boleh bagi video tadi dekat WhatsApp. Ya, yeah, Kak Azul akan bagi slide, Kak Azul akan bagi video lepas habis kelas ni supaya korang boleh rujuk. Formalin kami dapat ni guna untuk lab ni ke? Ya, formalin untuk lab ni sahaja. Etanol kita akan guna untuk next juga.